Hai. Assalamualaikum. Salam sejahtera semua dan bersama dengan cikgu Mazita untuk hari ini bagi kelas matematik tahun 1. Okey, kita nak belajar apa ya hari ini? Cikgu murid, hari ini kita akan belajar dua perkara. Yang pertama kita akan kenali isi padu cecair dan yang kedua kita akan sukat dan banding isi padu cecair. Okey, sebelum tu Cikgu akan terangkan apa dia isi padu cecair. Isi padu cecair ialah jumlah cecair yang boleh memenuhi sesuatu bekas. Ha, contoh macam air lah. Ha, itu ialah cecair. Okey murid-murid, yang pertama kita akan belajar untuk mengenali isi padu cecair. Okey, kita cuba tengok. Ada perbandingan di sini, ada cawan dan juga ada teko. Boleh tak murid-murid tentukan isi padu manakah yang lebih banyak dan isi padu di manakah yang lebih sedikit? Okey, mari kita tengok. Ha, nampaknya di dalam cawan ini sedikit, manakala di dalam teko isi padunya banyak. Okey, kita cuba tengok penjelasan dia isi padu cawan sedikit manakala isi padu teko banyak ataupun kita boleh buat ayat isi padu cawan sedikit daripada isi padu teko cawan sedikit daripada isi padu teko manakala isi padu teko banyak daripada isi padu cawan macam mana kita tahu sebab kita tengok saiz kepada objek tersebut berapa banyak kecair-cair yang boleh dimasuki atau ditampung oleh objek tersebut. Ha, kalau teko ni nampak besar jadi makin banyaklah cecair yang boleh memenuhi teko ni. Manakala cawan ni lebih kecil jadi sedikit cecair yang boleh memenuhi cawan tersebut. Okey kita tengok contoh lain lagi. Okey ada akuarium. Akuarium pertama berwarna merah. Akuarium kedua berwarna biru. Okey, murid-murid boleh tentukan akuarium mana yang mempunyai isi padu yang sedikit dan akuarium yang mempunyai isi padu yang banyak. Okey. Kita tengok. Okey, akuarium berwarna merah ini isi padunya sedikit berbanding dengan akuarium yang besar yang berwarna biru ini isi padunya lebih banyak. Okey, isi padu akuarium merah sedikit, isi padu akuarium biru banyak isi padu akurium merah sedikit daripada isi padu akurium biru manakala isi padu akurium biru banyak daripada isi padu akurium merah okey jom kita tentukan isi padu ke da di dalam cawan yang aa, dalam gelas yang cikgu tunjukkan ni ada gelas A ada gelas B dan ada gelas C kita okay, kita tengok gelas A ni. Tengok paras airnya hampir memenuhi gelas tersebut. Jadi, kita boleh katakan gelas A ni penuh. Okey, hampir penuh ya air yang uh, di dalam gelas tersebut. Okey, kemudian kita tengok dalam gelas B. Dalam gelas B, airnya separuh. Dia berada separuh daripada gelas. tadi air berada separuh daripada gelas. Okey, dan yang gelas C kita boleh katakan dia adalah suku. Okey, dia telah memenuhi suku gelas tersebut. Okey, soalan cikgu. Isi padu gelas manakah yang paling banyak? Okey. Ha, jawapannya ialah A sebab dia dia penuh dan dia memenuhi gelas tersebut. Okey, soalan yang kedua isi padu gelas manakah yang paling sedikit? Yang paling sikit kita boleh katakan gelas C. Okay, kerana isi padunya berada pada paras suku. Jadi, di antara tiga-tiga ini -tiga gelas C yang paling sedikit. Okey. Kita pergi kepada bahagian dua iaitu sukat dan banding isi padu cecair. Macam mana kita nak sukat dan kita buat perbandingan di antara dua isi padu cecair. Okey, cuba kita tengok ni. Dalam cawan ni ada air. Okey, kita akan cuba tuangkan air tersebut dan kita tengok berapa cawan yang dapat menyamai isi padu satu teko air. Okey, bila dituangkan air kita dapat satu cawan cawan yang kedua kita tuangkan lagi masih lagi ada air dalam tipu cawan yang ketiga cawan yang keempat dan cawan yang kelima selepas air dalam tipu ini habis dituang jadi dapat lima cawan yang memenuhi yang dipenuhi dengan air jadi satu isi padu teko bersamaan dengan lima cawan. Okey. Walaupun dia punya objek dia berlainan tapi bila kita tuangkan isi padu dalam teko bersamaan dengan lima cawan. Okey, seterusnya kita tengok isi padu cak bersamaan berapa gelas pula. Okey, bila kita tuangkan air ke dalam cak, okey, kita boleh tengok ada dapat berapa gelas. Satu gelas. Dua gelas. Hmm, tiga gelas. Okey, bila dituangkan habis air tersebut, ia telah memenuhi tiga gelas. Jadi, isi padu jak bersamaan dengan tiga gelas. Okey. Tengok contoh seterusnya. Okey, isi padu baldi. Okey, bersamaan berapa gelas badi lebih besar kan? Okey, kita tengok bila badi itu dituangkan ke dalam gelas, okey, gelas yang pertama, gelas yang kedua, gelas yang ketiga, gelas yang keempat, okey, masih lagi ada air dalam badi. Okey, cubaan gelas yang kelima dan gelas yang keenam. Apabila air di dalam baldi dituangkan ke dalam enam gelas, air di dalam baldi tersebut habis. Jadi, isi padu baldi bersamaan dengan enam gelas. Okey. Jom kita cuba jawab soalan. Okey, soalan ni ada dalam uh, buku teks murid masing-masing. Okey, lihat gambar, jawab soalan di bawah. Okey, ada air botol. Hai botol mineral yang besar tu bersamaan dengan tiga botol air biru yang kecil. Okey, manakala tong air berwarna merah bersamaan dengan sembilan botol air yang, botol air biru yang kecil. Okey, manakala tong air biru yang besar ni bersamaan dengan dua belas botol air biru yang kecil. Okey, jadi kita pun isilah pada kotak jawapan yang uh, disuruh kita isi jawapan lah. Isi padu tong air biru sama dengan berapa botol air? Tadi kita dah kira kan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jadi kita tulis 12. Okey, isi padu tong biru sama dengan 12 um, Botol air biru kecil. Okay, isi padu tong merah sama dengan berapa botol air? 1, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Jadi kita tulislah sembilan. Okey. Kemudian isi padu botol mineral besar sama dengan berapa botol air biru? Sama dengan tiga botol air biru. Okey. Isi padu tong merah ni daripada isi padu botol air. Ha, kita kena tulis apa? Ha, isi padu tong merah lebih atau kurang? Ha, tentulah lebih sebab kat sini 9 sembilan ha, botol air biru. Kali-kali yang, yang sini tiga je. Jadi, isi padu tong merah kita boleh katakan dia lebih daripada isi padu botol air mineral. Okey, yang terakhir isi padu tong biru paling, paling apa? Isi padu yang paling ada, ha, ni berapa ni? Okay, jadi kita katakan dia paling banyak. Okay. okay sekian dulu untuk kali ini. Jika ada sebarang tualan, boleh tanya terus pada cikgu. Okay, selepas ni kita akan buat sedikit latihan. Okay, jumpa nanti. Bye.